Hai, saya Saiful daripada PK Wawasan. Seperti yang anda sedia tahu, syarikat kita menjual Prime Rover yang diimport khas daripada United Kingdom dan trailer baru. Seperti yang anda lihat dekat belakang saya sekarang ni, kita ada berita gembira kepada anda semua. Hai guys, syarikat kita sekarang ni ada masuk tayar second hand yang diimport khas daripada Jepun. Kelebihannya tayar ni, dia lebih lebar dan murah berbanding tayar baru. Satu lagi, untuk tayar ni, dia punya ketebalan antara 9 hingga 17mm. Bestnya tayar ni, seperti yang anda lihat, kita masuk jenama yang berkualiti antaranya Michelin, Bridgestone dan sebagainya jenama yang berkualiti. So, kat sini, dia punya ketebalan bunga ni lebih tahan lama. Tak lupa juga kita nak inform kepada anda semua, tayar ni berukuran 295. Kepada anda yang mencari tayar baru, kita ada masuk tayar baru jenis kasar dan halus yang berkualiti tinggi. Jika ada bunga, pasti ada kumbang. Begitu juga dengan tayar. Jika ada tayar, pasti ada rim. So, kita menjual rim baru dan rim alloy. Air kata pada saya, Saiful daripada PK Wawasan, kepada anda yang ingin membeli tayar baru dan tayar second hand yang diimport khas daripada Jepun, boleh kontak kita di seluruh platform sosial media yang ada. Tak lupa juga kepada anda yang ingin mencari rim baru dan second hand, boleh kontak kita. Terima kasih atas sokongan anda.